السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى، آمين يا رب العالمين. وقال شيخ المصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في دارين، آمين يا رب العالمين. كتب غرام الشيخ الزنجاني رحمه الله تعالى: ووعدا فهو واعد وذاك موعود وعد وكذلك إلى آخره. فتصنف وتقول يعني باب berkenaan dengan فعل معتل. Okay, fi'il mu'tal dia kata dulu sambung pada perkataan wa'ada ya'idu tu lah. Wa'ada ya'idu dia kata bahawa sejak dulu kalau depan ya, depan for fi'il mu'tal tu harah waw, maka pada fi'il mudhari' atau wazan yaf'ilu dan juga masdarnya tu akan dihazahkan waw. Selain daripada tu tak dihazahlah. Maka dia buat contoh fi'il yang dihazahkan waw dia, iaitu atawazan wa'ada yaw'idu asalnya. Jadi bila atawazan yaf'ilu maka dihazahkan waw lah. Jadi wa'ada waw tu ada. Lepas tu mari fi'il mudhari' ya'idu. Waw tu tak ada lah. Kemudian dia kata masdar dulu tu idatan. Betul dia kata di sini lagi. Wa taqulu fil masdari, dan berkata ia oleh engkau ta'aluk fi fil masdari, pada masdar sifat masdar alladhi laysa ala wazni fi'latin, yang mana bukanlah ia alladhi tu dhamir mustatir huwa pada laysa, itu isim laysa a'id kepada alladhi. Jumlah laisa ala wazni fi'latin tu silah alladhi. Bukanlah alladhi, alladhi dengan makna masdar lah. Bukanlah masdar itu ala wazni fi'latin. Atah bukan wazan isim, atah wazan fi'latin. Dulu dia kata atah wazan fi'latin. Atawazan fi'latin. Dulu atawazan fi'latin. Tapi kalau untuk yang dah hazah waw tu atawazan apa dulu, dulu dia kata yalah situ lah dia kata ya'idu ila akhiri amsalah biha fiha ita asluhu ya'idu fahudhifatil waw ila akhiri. Batu kasrah for idatan bihasfil waw ita asluha wi'dun, asal dia wi'dun. Okay, asal dia wi'dun. Wa'dun tu atau wazan fi'latun lah, dihazahkan dia punya waw tu.
sekarang pula dia kata masdar yang buka atau wazan fi'latun. Bikasri al-fa'i. Bikasri al-fa'i. Fi'l apa? Fi'latin tadi tu. Hala kawli fi'latin. Hal keadaan fi'latin itu makru'an dibacakan dia. Bikasri al-fa'i dengan dikasrahkan akan fa'. Kata pada masdar yang buka atau wazan fi'latin apa dia? Wa'dan. Ada wazan. Wa'dan makna atau wazan fa'lun. Atawazan fa'lun. Atawazan fa'lun. Kalau dulu fi'latun, fi'latun, tapi dibuangkan waw, digantikan dengan ta marbutah lah. Jadi asalnya dulu tu wi'dun, asalnya wi'dun, dia waw dibuang, ain tu mati, waw tu digantikan ta marbutah, jadi ilatun. Itu. Ini sekarang pula wa'dun, wa'dan, wa'dan dah sini. Atau wazan fa'lun. Wa'dan tu bisalamatil wawi ta'aluk suatu mahzuf hal ay hala kauni wa'dan. Hal keadaan wa'dan itu kainan adalah ia bisalamatil wawi dengan selamat waw dia. Waw dia masih ada lah. Tak hazaf. Kemudian isi fa'il dia fahuwa wa'idun, maka bermula dia, dia suatu tu khobar wa'idun wa'id. Tu dia nak kata isi fa'il lah atau wazan tu. Wa'idun tu isi mufrad, untuk untuk mufrad muzakkar. Wa'idani untuk mufrad, untuk mufrad ataupun untuk musanna muzakkar. Wa'iduna untuk jamak muzakkar. Wa'iduna ila akhiril amthilah ay qul ila ta'aruf satu mahzuf taqdiruhu qul, katakanlah ya engkau ila akhiril amsilati, hingga kepada akhir misal-misal. Ila akhiril amsilati tu fi ismil fa'ili, pada isi fa'il. Minhu daripadanya, daripada wa'idun tu bisalamatil wawi ay hala kaunihi kainan bisalamatil wawi, hal keadaannya, keadaan isi fa'il tu, hal keadaan isi fa'il tu kainan adalah ia bisalamatil wawi dengan selamat waw tu aydan juga, aydan juga ay kama kama taqulu fil masdar alladhi laysa ala wazni fi'latin. Aidan apa? Ay kama taqulu, sama seperti mana berkata ia oleh engkau. Kama taqulu, seperti mana berkata ia oleh engkau. Ambil balik tu. Fil masdari, pada masdar. Alladhi, yang mana laysa ala wazni fi'latin, bukan atas wazan fi'latin. Habis. Kemudian maf'ulun bi, isi maf'ul dia wadhaka maw'udun atau wazan maf'ulun. Ya maw'udun, ya maw'udun. Apa tu? Maw'udun, maw'udun, maw'udani. Oh itu. Maw'udun untuk isim muz'ar, untuk mufrad muzakkar. Itu maw'udani untuk mufrad muannas. Lepas tu muannas dah. Musanna. Itu ila akhirihi ay qul, takdir ay qul, katakanlah ia oleh kau ila akhirihi, ila akhiri, ila akhiri mau'id, mau'idun, mau'udun tu hingga akhir mau'udun lah. Mau'udun, mau'udani, mau'uduna, mau'udatun, mau'udatani, mau'udatun. Itu kata tu fismil fa'il minhu. Fi ismil maf'ulah, ma'ilah. Fi ismil maf'uli, pada isim maf'ul, minhu daripadanya, min wa'ada, daripada lafaz wa'ada lah. Kadhalika, ay kadhalika al-madhkuri, min, kala, min al-kalami s-sabiqi. Sedang macam tu lah. Kadhalika, ay kadhalika al-madhkuri, seperti mana demikian itu, demikian tersebut, min al-kalami s-sabiqi, daripada perkataan yang telah kita sebut. Kemudian kata musanni wa taqulu fil amri pula, dan berkata ia oleh engkau pada al amr, ai fi'l al amr, pada fi'il amr, min ta'idu, tu daripada ta'idu, betul ta'idu, wa'ada ya'idu, itulah min ta'idu. Ta'idu tu anta ta'idu, sebab al amru bisyirah kan mukhatab lakah, tidak ada benda lain. Jadi min ta'idu daripada lafaz ta'idu tu apa? Aid. Asal wa'ada, wa'ada ni janji, janji. Janji ia oleh engkau.
janjilah oleh engkau. Ha, aid, ha, tinggal aid lah. Ta'idu tu. Buang ta harah mudara'ah. Tinggal aid. Berbaris dah harah kedua selep, arah selepas mudara'ah. Ya, berbaris. Iaitu harah aid. Berbaris bawah. Ha, maka tak payah tambah hamzah wasal. Ha, terus aid lah. Ha, tapi aid tu. Ha, bihadfil wawi juga. Ay hala kauni. Hala kauni a'id al-kanan a'id itu kainan adalah ya bihadfil wawi dengan dihazahkan akan waw. Habis. Tuntut amar. Wa finnahi ay wa taqulu finnahi. Dan berkata ia oleh engkau finnahi pada larangan pula. La ta'id. Jangan memberi, jangan buat janji ia oleh kamu. Haa. La ta'id. Jangan beri janji, buat janji ia oleh kamu. Eh. Habis. Mungkin apa ni tadi? Mungkin ada soalan. Kata dulu for fa'il, waw yang ada pada for fa'il, apa waw kah? Mana tadi? Atau okay, waw yang ada pada mu'tal, okay, waw yang ada pada fa'il mu'tal di awal dia. Diharaf di akhir, di awal fa'il tu dia kata akan dihazahkan kecuali pada dua tempat, iaitu masdar atau wazan fi'lah dengan fa'il mudhari' yang berwazankan ya fa'ilu. Kenapa fa'il amar pun kita hazahkan? Sebab dia tu asalnya pada fa'il mudhari'. Tu dia senang. Asal daripada fa'il mudhari'. Kemudian dihazahkan harf mudhari' dan apa yang ada belakang dia. Sekarang ni asal fi'il amar ni nak buat dengan melalui fi'il mudhari', maka fi'il amar pun jekik sekali lah. Tu. Begitu juga finahi. Finahi tu majzum. Majzum. Ta'idu. Fi'il mudhari' ta'idu. Finahi la ta'id. Jangan berjanji ialah engkau. Ta'id ni. Wa'ada ya'idu ni banyak makna. Kita boleh satu. Mana janji. Jangan terikat dengan makna. Sebab ni bukan tempat dia. Bihasfiha ayhala kauni la ta'id. Al-Quran perkataan la ta'id itu kainan adalah ia. Bihasfiha bihasfil wawi. Dengan dihazahkan akan waw. Aydan juga. Ay kama tuhdhafu fi al-amri. Kama tuhdhafu fi al-amri. Seperti mana kita dihazahkan akan waw itu pada amar. Wa kadzalika, dan begitu juga, begitu juga apa tafsirah ai yakni kamitsli ma taqaddama, seperti mana barang yang telah terdahulu, ia barang apa barang bayan binal hadfi daripada hadaf wa adamihi wa adamil hadfi, dan tidaknya hazah. Hazah dengan mana apa? Hazah waw lah. Minal hadfi ay min hadfil wawi alil lam tu lil ahli zikri lah. Dah faham dah dulu sebut hadfil waw. Kata apa yang sebut waw lah. Dia sebut alil lam lil ahli zikri. Untuk wakili kata al hadfi ay hadfil wawi. Dan hazah dah tidak hazahnya. Seperti itulah. Fi mana? Pada mana tu? Misli ma taqaddama tu? Fi wa'ada. Pada lafaz wa'ada sama wa'ada ya'idu idatan. Betul lah. Hak tu lafaz ya fi wa'ada. Tama taqaddama min al-hafi wa'ada bihi. Al-hafi wa'ada bihi tu fi wa'ada. Pada kalimah wa'ada ya'idu idatan. Yani pada wazan. Pada wazan tu lah yang kita bincang. Wa'ada ya'idu idatan. Wa wa'dan wa fa huwa wa'idun wa dhaka maw'udun aid la ta'id ila akhirih. Kemudian dia buat contoh lain pula wa miqa. Wa miqa pula, wa miqa wa zalai pula ka'alima ay wa dhalika wa miqa, dan bermula demikian wa miqa itu kainun sabitun, sabit ia ka'alima, seperti lafaz alima, mengetahui ia oleh seorang. Ai ahabba bi fuhutil ai ahabba, dengan makna apa alima di sini, ai apa wa biqa di sini, dengan makna ahabba. Dia bukan tafsir alima, dia tafsir wa biqa, dengan makna mencintailah. Mencintai bagi ahabba wa biqa. Wa biqa tu bi fuhutil wawi ai hala kauni wa biqa, al-kalan wa biqa itu maka kainan adalah ia bi fuhutil wawi, dengan disabitkan akan waw.
batu yamiku, yamiku la bihasfiha ay hala kauni yamiku, hal kana yamiku itu kainan adalah ia bifat bihasfiha bihasfi nuni, bihasfi wawi, dengan dihazahkan akan waw. Sebab apa? Ith kerana ith ta'liliyah asluhu bermula asalnya tu mubtada. Asluhu bermula asalnya ya yamiku ialah khabar yaumiku atau wazan yaf'ilu. Kemudian dihazah macam dulu lah. Okay. Kemudian dihazah wa jadi yamiku lah tiga. Kemudian miqatan, miqatan tu masdar dia atau wazan fi'latan. Wal aslu dan bermula asalnya. Asa miqatan tu khabar wimqan. Asalnya gitu wimqan. Wimqan atau wazan fi'lan. Asalnya fi'lan. Bikasril wawi ay hala kauni wimqan. Hal kana wimqan itu makru'an dibacakan dia. Bikasril wawi dengan dikasrahkan akan waw. Ataf wa sukunil mimi dan disukunkan akan mim. Jadi wimqan. Fafu'ila bihima, maka diperbuatkan pada kedua-duanya, pada yamiku dengan miqatan tadi. Naik fa'il akan ma barang, akan ma barang, barang mana? Ma fa'ala, seperti mana telah berbuat ia, ia barang tu, biya'idu, pada lafaz ya'idu, iddatan. Cuba tengok dalam tu, dalam kalau yang ada baris tu. Aidatan ke aidatan? Okay, sebab sini kita lebih aidatan. Takut silap je. Okay. Cuba kata aidatan ke aidatan? Okay. Kemudian kata Musalli rahimahullahu ta'ala. Fa'idha. Okay, kemudian. Fa'idha uzilat kasratu ma ba'daha. Maka apabila uzilat dihilangkan akan naik fa'il kasrah, akan kasrah, kasratu ma tu idhafah tu, ma idhafu ilaih, ma tu mausuliyah, kasratu ma kasrah barang ba'daha ay bab ma thabata barang yang telah sabit iya iya barang ba'daha selepasnya apa ba'daha ay ma ba'dal wawi ay ma thabata ba'dal wawi barang yang telah sabit iya iya barang selepas waw. Aidatan, tak ada sabdu tu betul lah. Sebab kita mengaji dulu. Aidatan, aidatan jadi lain. Aidatan bilangan tu. Bukan jadi janji lah. Cuma nak pastilah. Ya benda orang baca ni kadang-kadang besok lah. Hatta guru kadang-kadang silap tak apalah. Asal kita faham, kita reti, nanti baca ke orang, oh, disilap ni dulu ngaji. Haa, tu. Macam tu kita, baca ke orang, ayah baca, ngaji dulu, ni topik ya. Mari nak asal ke orang, oh, tahu, dulu aku salah. Sama ada aku salah, ataupun dulu tersilap. Haa, tu ya. Nah. Lepas tu kalau baca, mengaji, jangan terikat ke baris sangat. Baris tak apa sekarang, baris. Atau saya nak baca ke orang dengan terikat ke baris. Dulu aku mengaji macam ni baris dia. Aku nak lawan. Bukan macam tu sama dia. Yang baca nak baris tak apa. Tapi bila kita baca pula, jangan kita terikat ke baris. Betul tak aku baca ni? Kaedah, semua dengan kaedah. Kenapa baca al-ladhi? Kenapa tak baca al-ladhai ke? Contoh tu. Kemudian kata Musalli rahimahullah, maka dihilangkan kasrah barang yang selepasnya selepas waw. U'idatil waw. Fa'idha uzilat. Aka apabila dihilangkan kasrah. Hilangkan kasrah dulu. Maka apabila dihilangkan akan kasrah barang, yang ini harah lah, ma tu kena masduk kepada barang. Barang yakni ma selepas daripada waw. Apabila dihilangkan kasrah ma ba'daha ma ba'dal waw. Ma ba'dal waw. Kasrah tu. Wa'idah dikembalikan akan al-waw naik fa'il akan waw al-mahdhufatu yang dihazahkan. Oh, ni dia kata apa ni? Wiqad wal waw فإذا أزيلت كسرة ما بعدها أي ما بعد الواو أعيدت الواو المحذوفة لانتفاع التي
Hasiha nahu lam yu. Oh, okay. Oh, ini masuk baru. Ya, ini nak bahas tentang tentang apa? Tentang masdar tu. Perasan tu. Fa'idha, okay, habis. Kemudian, fa'idha uzilat. Maka apabila dihilangkan, akan ayat fa'il kasratu ma ba'daha, ay kasratu ma thabata ba'daha. Kasrah barang yang diharaf, yang telah sabit lah ia-ia barang tu selepasnya, ay ba'dal wawi, selepas daripada waw. Maka jawab idza uidat dikembalikan akan al wawu akan waw sifat al mahdhufatu yang dihazahkan dia akan waw kerana ila ilintifai illati hadfiha kerana ternafi illah idhofa masdar kepada fa'il ternafi fi'la ternafi illa hazahnya hazah waw. Jadi untuk apa ni tu ha, okay. Untuk apa? Untuk waw yang ada pada for fi'il mu'tal. Yang ni waw yang ada pada huruf depan sekali pada fi'il mu'tal. Tapi bukan atas wazan yaf'ilu. Maka bila bukan atas wazan yaf'ilu, dikembalikanlah pula. Dikembalilah pula waw tu kerana ternafi ilat. Ha, jadi sebab yaf'ilu dihazahkan waw kerana ada ilat. Ni sekarang ilat hilang maka kembalilah semula. Ha, maka contoh dia apa? Nahwu ay wa bithalu thalika al-mazkuri. Dan bermula contoh bithalu thalika al-mazkuri. Bermula contoh demikian tersebut itu. Nahwu ay nahwu qawlika umpama kata engkau. Lam yu'ad. Haduh. Lam yu'ad. Tu mabni al-maf'ul tu. Lam yu'ad tu. Maka bila lam yu'ad. Tadi. Tadi kalau kalau apa nama tu? Kalau mabni al-fa'il yabiqu ni lam yu apa ni yu ah apa yaidu ha yaidu lah kalau yu ah ini apa yu yaidu kalau mabni al-fa'il kalau mabni al-maf'ul yu ah lah dan sebab apa yu ah kenapa tak yu adu kerana bukan atas wazan yaf'ilu dah ha tu kembali wa kalau terrafi ila lam yu ah habis بفتح العين أي حال كوني يوعد على كأن يوعد itu مقروءا dibacakan dia بفتح العين dengan difathahkan akan عين sebab apa مفعول أجله مبنيان kerana dibinakan dia kan عين itu kerana dibinakan dia kan يوعد itu للمفعول bagi مفعول yang makna bina majhul lah majhul الفاعل wa tathbutu dan telah sabitlah oleh fa'il al-wawu oleh waw tu fi yaf'alu tu sabit juga waw itu pada wazan yaf'alu bil fathi ay hala kauni yaf'alu hal kalan yaf'alu itu makru'ah dibacakan dia bil fathi dengan fathah ay tafsir lagi ay bi fathi al-aini yakni dengan fathah ain seperti apa kawajala kawajila kawajila jap wajala ke wajila tu baik kata bil kasri nah, betul lah kawajila tu fi'il madhi ya lupa-lupa wa kawajila seperti lafaz wajila bil kasri bil kasri ay hala kauni wajila al-kala'a lafaz wajila itu bil kasri dengan kainan adalah ia bil kasri dengan kasrah macam kasrah lah wajilah fi'il madhi apa maksud kasri wajilah ay khofa yakni dia mana takut ia oleh seorang kemudian dia punya fi'il fi'il ya mudhari' ni yaujalu atau wazan yaf'alu bina fa'il tapi atau wazan yaf'alu yaujalu lah tu ada waw ada waw sebab dia bukan atau wazan yaf'ilu bil fathi ay hala kauni yaujalu hal ka ay yaujalu itu maqru'an dibacakan dia bil fathi dengan fathah bi thubutil wawi ay hala kauni yaujalu juga hal ka ay yaujalu itu kainan adalah ia bi thubutil wawi dengan sabit oleh waw fihi ba pada kedua-dua je pada lafaz wajila dengan yaujalu habis titik wala ijal wala ijal itu fi'il amar ijal tu amrun ijal tu amrun amrun khobar bagi mubtala ba'du takdiruhu huwa bermula dia dia ijal tu khobar amrun ialah amar min taujalu daripada lafaz taujalu dia merupakan fi'il amar daripada lafaz
taujalu. Ha, tengok asal wazan fa'il amal fa'il mudhari' taujalu. Macam mana boleh jadi ijal? Ha, tengok jalan kerja dia. Fahudhifatit ta'u. Okey, yang pertama haram mudhari' buang. Maka dihazahkan akan naik fa'il at-ta'u akan ta'u. Yang ini ta'u mudhari' lah. Okey, jadi apa? Jadi iujal lah. Hai. Tak ada lagi. Huzifat tak tu dengan mana kita azah kata tinggal waw jim jim lam. Dengan mana waw bagi mati kemudian jalu. Okey. Kemudian wazidat hamzatun. Jalan kerja kedua dan ditambahkan akan hamzah. Naik fail lah hamzah tu. Ditambahkan hamzah apa? Sifat maksuratun yang dikasrahkan dia kan hamzah. Sifat bagi hamzah. Kama taqaddama ay wa dhalika thabitun. Dan berbunyi yang demikian itu sabi iya kama taqaddama seperti mana telah terdahulu iya iya barang. Ha, dulu pun dah sebut lah kan. Untuk tambah hamzah maksurah ada pun sama lah. Okey, tambah maksurah jadi apa? Iujal. Iujal. Okey. Fasara maka jadilah iya iya tau jalu tu jadi apa? Khobar. Iujal. Okey, jadi iujal lah. Iujal tu batuk tak ada hamzah bawah tu. Ha, nuskah saya ada hamzah. Tak ada ah, bukan hamzah. Dia bukan hamzah qata' yang sama wasal. Jadi iujal. Kemudian thumma kemudian qulibatil waw ditukarkan akan waw tu khabar khabar dah. Maf'ul bih ya al sebagai yo. Kenapa? Ila li suku dia kerana mati yo. Yo waw wa kasri ma qablaha ataf sukun dan kasrah barang yakni haraf qablaha ay thabata ya telah sabit lah iyo iyo barang yakni haraf qablaha qabla al waw. Ah ni kaedah ni. Kena hilat, kena hilat. Hey, sukunul harfil illah. Sukun harah illah dalam keadaan kasri ma qablaha. Maka dia kena tukarkan harah kepada iyo. Harah illah tu kepada iyo. Sebab apa? Harah munasabah lah. Harakat yang jenis dia. Harakat yang jenis iyo, yakni harakat munasabah sebelum iyo apa? Bagi bawah. Maka jadilah ijal fasara. Maka jadilah iyo. Iyo ijal tu khabar ijal. Jadi ijal. Ha, itu je lah kerja dia. Tu ni satu-satu lah. Satu-satu. Bagi nampak. Dia kalau Syarah Kailani ni, kalau siapa rajin lah. Oh, nak suruh, tak suruh. Siapa rajin tu, dari permuka surat awal sampai habis khatam tadi buat macam peta minda ke macam mana tu dalam powerpoint ke dalam word ke oh, kemah eh? Maksudnya dari perawal muka surat pertama sampai habis nanti semua tulis apa benda yang dia bagi tahu kisim-kisim bahagian-bahagian dia ke buat peta minda ke kurang udah-udah kalau untuk macam fail oh asalnya yau jalu macam mana jadi ijal ha, buat jalan kerja ha, buat lah rupa yang punya peta minda oh mula-mula yau jal kemudian dihazahkan waw jadi iu jadi waw mati jalu kemudian ditambahkan hamzah wasal yang ketiga jadi iu jal lepas tu ditukarkan pula jadi ijal oh bah kalau buat tu bagi kat saya oi dah letak ada yang rajin. Duit saya saja ambil tak tahu nak buat apa duit saya saja buat supaya mudah nak apai mudah nak apai dia punya step kadang baca kitab gini nak cari semula tu Allah kalau tak nak kitab baru kalau kitab baru ada si kandungan dia tak apa tak ada jadi payah sikit kalau siapa buat tu okey bagi tahu kita nak juga habis kemudian kata Musa dia rahimahullahu subhanahu wa ta'ala fa'inin dhamma maka jikalau terdhammah jikalau sambung ia oleh barang ma qablaha jikalau sambung ke dhammah ni baca dulu lah fa'inin dhamma sini tulis sambung tak apalah fa'inin dhamma maka jikalau bergabung bersambung lah ia oleh fa'il ma barang qablaha ay ma thabata qablaha barang yang telah sabi iya barang qablaha sebelumnya mana tadi sebelumnya ay tafsila ay ma qabla liya ilmu qalibati yakni barang yakni harah lah qabla ay sabata yang telah sabi iya barang qabla sabata qabla liya sebelumnya sifat ilmu qalibati yang tertukar iya tu adil wawi daripada waw fi nahwi pada umpama ijal tadi tu. Okey. Ma qablaha ma qabla al-ya al-muqalabah.
فإني الضمة سambung سambung huruf yang sebelum yo. Sambung macam mana? Sambung macam mana? Fa'ini dhamma. Maka jikalau digabungkan, disambungkan. Kemudian sambung ia ma qablaha ima qabla liya ilmu qalibati anil wawi fi nahwi ijal. Sambung harah sebelum yo. Harah sebelum yo tu alih eh. Okey. Adatil wawu, maka jawab in kembalikanlah oleh waw fa'il kerana li zawali illatin kerana hilang illat qabla illati li zawali illati qalbiha yo sila bari li zawali illati qalbiha kerana hilang illat tukonyo nyo waw tu ya an sebagai yo. A'ni menghendaki ia oleh aku kasrata maf'ulumi akan kasroh ma barang yang diharah qablaha ay ma sabata barang yang telah sabi iyo iyo barang qablaha qabla alwawi tu okey. Faham eh? Macam faham? Ya. Tapi kenapa dia buat contoh tak kembali waw pun? Tu eh? Okey. Faham. Fa ini dhamma, maka jika gabung gabunglah sambung gabung kamul jika sambunglah oleh barang ma barang fa'il ma qablaha ai ma sabata qablaha barang yang telah sabi iyo iyo barang sebelumnya ai ma qabla ya il muqalibati al wawi fi nahwi ijal. Ha, tu kita baca tadi. Ha, maka bila sambung tu bila sambung yakni kita baca fi darji lah dia masuk. Ha, kita masuk ai macam ni lah. Qul huwallahu ahadu lillahu samad. Ha, dunillahu tu. Ha, tu dia masuk ad-darji tu. Ha, tu maksud dia bersambung tu. Kan asal baca ijal hamzah wasal tu. Ha, ni kalau ada sebelum ijal tu ada lafaz lain. Kemudian kita masuk kepada ijal. Ha, maka macam mana? Okay. Bila masuk barang yang sebelum, barang yang diharah yang barang yang di sesuatu lah kalimah ataupun lafaz lah di sini. Ha, lafaz yang sebelumnya sebelum ya muqalibah. Ha, pada umpama ijaz tu adatil wawu kembalikanlah waw li zawali illati qalbiha kerana terhilang ilat tukarnya waw tu akan dia a'ni yakni dikendaki oleh aku kasrata ma qablaha kasra barang ya sebelumnya yang waw yakni waw pada asal lah yang ditukar pada ya. Ah ha, taqulu ada macam tu taqulu berkata ia oleh kau ya zaidu wahai zaid zaidu ha, munada lah ya tu harfu tidak eh munada mabni ala dhammi. Ah ha, tapi jangan baca ya zaidu ija ya baca tu okey jadi ya macam mana eh? Ya Zaidui macam mana macam ya tulfahu bilwawi li zawali kasrati okay, ya. Dia suruh lafaz yang waw tu iujal iujal Zaidui macam mana tu ya Zaidui dujal lah dujal dujal lah ya Zaidujal itu eh. Ah ya Zaidu jal. Ah gitu. Eh bukan dui jal, du jal. Ah dengan wow. Oh itu eh. Tu. Ah eh ada juga macam-macam cerita jui eh. Pelik kau suara ni. Eh. Jadi taqulu tapi ejaan ya, tapi baca wow. Ah gitu. Kau pelik eh. Yang dulu kita yang dulu tu kalau hilang elak kembalikan benda yang kita elakkan tu. Ni tak dia tak kembali dia sama juga. Ijaan ijal tapi baca wow. Ya zaidu jal lagi tu ya zaidu jal tul fadhu dilafazkan akan dia
Ya Zaidu Jal, tulfadhu dilafaskan akan dia akan al-madhkurah lah. Tulfadhu dilafaka akan dia akan al-madhkurah tu min min ijal tu, min ya Zaidu Jal tu. Dilafaka bil wawi ta'alluq ba bil wawi dengan wawu. Li zawali kasrati ma qablaha, kerana hilang hilang kasrah barang barang yang ni hilang kasrah barang barang yang ni lafah lah lafah qablaha sebelumnya. Li zawali kasrati ma qablaha, kerana hilang oleh kasrah idhafah masdar kepada fa'il, kerana hilang oleh kasrah barang yang telah sabiq ia ia barang qablaha qabla wawi al ba qablaha ay ba thabata qablaha ba mausuliyah, kerana hilang ba oleh barih bawah barang yakni huruf yang sebelum huruf lah huruf yang sebelum yo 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 asalnya ijal eh barih bawah hamzah wasal. Kemudian bila kita sambungkan dia dengan lafaz sebelumnya zaidu jal, maka hilanglah sebab dia tak jadi zai zai Dudil Zaidunijal, tak ada. Dia bukan tambah nun, dia bukan tanwin. Zaidu bukan tanwin. Ha tu. Okey. Ha ini jadi baca Zaidujal. Ha okey. Zaidujal. Ha dilafazkan waw kerana hilang kasrah. Hilang ilah. Ilah dia apa? Iaitu ilah dia tadi apa dia? Iaitu pada waktu tukar waw kepada ya. Tukar ya waw kepada ya. Ha, sebab apa? Sebab tukar waw kepada ya tu dengan sebab ada harak, ada apa? Ada kasrah sebelum waw. Persoalannya kenapa dia baca Zaidu Jal sedangkan Ejo Ijal takut-takut. Orang wakaf. Ya Zaid Ijal. Ha gitu. Ha, maka kena kekal lah ejaan gitu. Tapi kalau orang sambung, Ya Zaidu Jal. Ha eh. Itu. Habis kemudian kata Musadir rahimahullahu ta'ala. Mana dia? Lianna al-hamzata, kerana bahwasanya isim lianna, hamzah itu, taskutu gugur iyo iyo hamzah, fid darji pada masuk, lafwan ay fil lafzi, pada lafah. Maksud bila zil khafi. Hamzah wasa tu, bila kita, kita ma'ruf kan, kata bila kita darj, bila kita masukkan haraf ataupun harakat sebelumnya, lafah sebelumnya, kita masuk ke dalam hamzah wasa, tak berbunyi. Tak berbunyi. Qulinzur. Contoh. Qulinzur. Asalnya qul unzur. Jadi qul unzur. Ha masuk. Okey. Wa tuktabu, dan dituliskan dia kan waw tu. Ha bil ya'i dengan ya. Ha eh bil ya'i dengan ya tuktabu ta'alluq ba. Ha waw dituliskan dengan ya. Kenapa? Maf'ul ajli. Mura'atan, kerana meraikan li halil ibtida', anya katanya. Kerana meraikan pada hal ibtida', pada keadaan permulaan ayat. Iaitu bila kita kata ya Zaid ijal. Ha baca gitu. Dia tak akan tak akan baca iujal dah. Sebab ibtida' dia dengan hamzah wasal. Ha tu. Biha dengan dia bil kasrati, ha muraatan li halil ibtida', biha dengan dia ibtida' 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 ta'alluq ba, ha ibtida' dengan biha bil kasrah. Aidal waqfi, bila tu ibtida' dengan kasrah, aidal waqfi tatkala waqah, ha ya Zaid ijal gitu. Ala ma qablaha, al waqfi ala ma qablaha ay hala kauni al waqfi, hal ka al waqaf itu kainan adalah ia, ala ma qablaha atas barang, ay ma thabata qablaha, barang yang telah sabi ia ya barang ya qablaha sebelumnya, sebelum apa dia tu sebelumnya, sebelum ia tu lah ataupun waw tu, wakah sebelum waw ataupun sebelum ya tu, maka dibacalah hamzah wasal tu. Ha tu. Li anna al hamzata, lagi ilat dia kerana bukan. Habis tu. Habis. Kemudian nahwu. Ha ni dia bagi contoh untuk wakah. Ha, ni baca secara wakah ni. Ai wa mithalu zalika, dan bermula contoh demikian itu. Nahwu ialah upama, ai nahwu qaulika, upama kata kau ya Zaidu ijal. Ha ni baca gitu. Bukan ya Zaid ijal. Ha macam gitu. Okey. Ha jangan baca ya Zaidu jal. Ha, ni nak bagi contoh kalau nak baca ijal juga. Dengan makna ibtida' dengan ijal, wakah pada Zaidu. Ha eh.
Ha, baca nahwu ya Zaidu, ya Zaid ijal tu idza waqafta, apabila muwaqqahlah ia oleh kau ala dali waqafta, waqafta ala dal atas dal, iaitu dal pada harf Zaid lah. Wa btada'ta, dan mulai ia oleh kau bil hamzati, dengan hamzah. Ha, ya Zaid ijal. Ha, itu baca itu eh. Ha, nampak sama tapi tak serupa cara baca tu. Eh. Ulia kata musanni wa tathbutu, dan sabitlah ia oleh fa'il al-wawu, oleh waw aidan juga. Ha, aidan juga ay kama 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 tathbutu fi indimam ma qablaha. Ha, itu eh. Eh. Ha, eh. Indimam, indamma, yandamu, indimaman. Okey. Kita ambil macam tu lah. Ha, wa tathbutul wawu, dan sabitlah oleh wawu itu aidan juga, ai kama yudhi kama kama taqulu fi dhimami ma qablaha, seperti mana kamu kamu kata pada sambungnya barang yang sebelumnya tadi tu. Dia ambilkan wawu balik, sabitkan wawu cuma tulisan dia. Ha, ini pun sama, tathbutul wawu aidan pada mana fi yaf'ulu. Oh, kalau macam tu aidan tu bukan situlah dia punya nadhir dia. Ha, jadi tasbutul wawu aidan ay kama tasbutul wawu fi wazni yaf'alu. Ha, gitu. Sini pula yaf'ulu, yaf'ilu tak sabit, yaf'alu sabit. Ha, maka sini pula fi yaf'ulu, pada yaf'ulu tasbutu ta'aluk fi, tasbutu tasbutu fi yaf'alu, pada fi yaf'ulu, pada yaf'ulu bidhabbi. Macam mana yaf'ulu? Ay hala kauni yaf'ulu, hal keadaan yaf'ulu itu bidhabbi, dengan dhammah. Apa dhammah? Ay bidhammil aini, dengan dhammah ain. Ay aini fi'lihi, ay fi'inya. Mana contohnya? Kawajaha, eh, tu tu. Kawajuha yaf'ulu, fa'ula yaf'ulu, wazan tu ya. Karuma yakrumu. Jadi wajuha, wajahu, wajuha, kawajuha, yaujuhu, gitu lah. Kawajuha, seperti lafaz wajuha. Apa lafaz wajuha tu? Wajuha tu makna apa? Ay sara syarifan, ay sara syaksu, telah jadilah ia dhabi mustatir huwa, isim sara, telah jadilah ia seorang itu khabar syarifan, yang mulia. Jadi wajuha dengan makna menjadi mulia seorang tu. Itu bukan wajuha dengan makna wajah. Itu. Kemudian kata musanni yaujuhu, ha, tu mudhari' dia. Jadi sabitlah yaujuhu, aujuh, aujuh, aujuh tu dia punya isim fa'il. Isim apa? Isim fa'il, dah fa'il amar. Ha, tu dia kata amrun, ai huwa, bermula dia, dia aujuh tu amrun khobar, ialah amar bin taujuhu, daripada lafaz taujuhu, ai anta taujuhu, mulia oleh kau. Okey. Jadi amrun, tadi aujuhu tu hamzah tu tak ada kat atas tu. Macam unzur lah, unzur. Unzur mana ada hamzah qata? Tak ada. Ada tambah tu. Lalu suka saya lah. Tak ada. Tu. Sebab apa? Sebab atas kaedah lah. Yaujuhu. Bila hazah haram mudhara'ah, waw tu mati. Kan atas kaedah dulu kita kata, selepas haram mudhara'ah, kalau mati, ditambahkan hamzah wasal, bukan hamzah qata. Ulia kata musalli rahimahullahu ta'ala la taujuh, ha, dia pula nahi. Ha, la taujuh tu nahyun, ay huwa, bermula dia, dia la taujuh tu khabar, ialah nahyun, ialah larangan. Bithubutil wawi ay hala kauni taujuh, hal keadaan taujuh itu kainan adalah ia. Bithubutil wawi, dengan sabit oleh waw. Bukan-bukan lah. Bithubutil waw ni hal bagi empat. Ya, bagi empat yang sabit waw lah. Ay hala kauniha, ay hala kaunil arba'ah, hal keadaan empat-empat tu kainatan adalah ia. Bithubutil wawi, mana empat tu? Wajuha, yaujuhu, aujuh, la taujuh, empat lah. Ay hala kaunil arba'ati, hal keadaan empat-empat tu kainatan adalah ia. Bithubutil wawi, sabit waw, fiha, padanya. Pada jauh-jauh mana? Pada arba'ah lah. Itu pada jauh-jauh al-mazkurah min wajuha yaujuhu aujuh la taujuh. Ha, tu kalau nak panjang sikit. Arba'ah senang. Ha, fiha tu, fi ta'aluk mana? Ta'aluk subut. Subut-subut fiha. Ha, habis.
Hai. Waqauluhu dan ber, dan ber, waqauluhu dan katanya Musa ni. Hudhifatil waw. Ini masuk waw pula. Hudhifatil waw. Dihazahkan akan waw tu. Min yata'u. Hazah-hazah ta'aluk min. Min yata'u. Daripada lafaz yata'u. Wa yasa'u. Dan lafaz wasa'u. Ataf. Wa yada'u. Wada'u. Yada'u. Yaqa'u. Yaqa'u. Yada'u. Yada'u. Tu. Apa maksud huzifatil waw ila akhirih tu? Ya'ni. Yatruku jawabun an su'alin. Yakni tinggallah oleh jawab fa'il, oleh jawab silap ni ayatruku jawab ni ayatruku hudifat dengan mana yatruku tinggal ia tu eh? Situ ada huwa jawab pun tak ada huwa jawab pun tak? Patutnya ya ayatruku tinggal iyo tinggal ay ayatruku yatruku ayatruku al-mazkur minal waw lah tinggal oleh yang tersebut daripada waw dia dah ada kata yatruku kalau tak ada huwa respon Allah yatruku huwa jawabun ataupun yatruku jawabun yatruku jawabun kalau ikutkan huwa jawabun dia bermula dia dia al-mazkur min qawlil musannif itu khabar jawabun tu kalau kena lah tak ada tak ada betul lah tu kalau tak ada boleh ya yatruku jawabun sebab kita tobit dulu huwa jawabun pelik juga yatruku jawabun yakni yakni perkataan musani hudhifatil wawu tu yatruku jawabun tinggal oleh satu jawab an su'alin jawab-jawab an su'alin daripada soal yang sifat muqaddarin yang ditakdirkan tinggal lagi jawapan bagi soalan yang ditakdirkan. Kalam musannif hudhifatil waw tu ialah tinggal satu jawapan lagi pada soalan yang ditakdirkan. Untuk selesaikan masalah ni. Takdiru su'ali bermula takdir soalnya ialah innaka qulta sesungguhnya engkau qulta khabar inna telah berkata ia oleh engkau wa tathbutu dan setelah sabit ia oleh engkau ataf qulta al-wawa watasbutul wawu dan telah sabit oleh fa'il waw fi yaf'alu okeylah kamu kata dulu atas wazan yaf'alu sabit waw kan betul tak betul sabit waw atas wazan yaf'alu bi fathil aini ay hala kauni yaf'alu hal keadaan yaf'alu itu makru'an dibacakan dia bi fathil aini dengan difathah ke akal ain contoh nahu ay wa mithalu dhalika bermula contoh demikian itu nahu ay nahu qaulika umpama kata engkau yaujalu okey sabit kan sabit wa hadhihi al amthilatu wa hadhihi al amthilatu dan bermula ini segala amsilah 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 mana yang disebut dalam musannif tu yang disebut dalam musannif yata'u yasa'u yada'u yaqa'u yada'u tu kulluha taukid sekalian nyonya amsilah tadi khabar maftuhatul aini di fathah ka ka ain kenapa tak sebut yaudau yausau yauqau yaudau pula kenapa dia tak sebut itu kan kaedah kamu kata yafalu maka disabitkan waw kenapa ni tak sabit waw tu iskal ya ma'a anna al-waw hal kara'an bersama bahwasanya waw itu al-waw isim anna qad hudhifat tu khabar anna sungguh telah dihazahkan akan dia akan waw ya patutnya ya hamzilah amsilah ni semuanya ain semuanya maftuh ain hal kara'an hal kara'an amsilah amsilah ini juga waw dia itu dihazahkan kenapa dihazahkan minha daripada hudhifat hudhifat minha daripadanya daripada hadhil amfilati kenapa dihazahkan kerana sedangkan kamu kata atawazan yafa'alu tidak tidak dihazahkan pula fa ajaba maka jawab ia oleh musannif
Eh, maka jawab ia oleh al-musannifu fa'il. Anhu daripadanya an hadha suali, daripada soalan ni. Bi anna al-wawa bi anna al-wawa ay wa dhalika al-jawabu, dan bermula demikian jawab itu musawwarun, ditaswirkan dia bi anna al-wawa, dengan bahwasanya waw itu innama khabar innama hudhifa ila akhirih, itu khabar anna, al-wawa isim anna, hanya saja innama adatu hasrin, hanya saja hudhifat ay hudhifatil wawu, dihazahkan akan waw itu, yazah yazah min hadhihi al-amthilati, daripada ini sekalian amsilah-amsilah, contoh-contoh. Li'annaha, kerana bahwasanya nyo hadhihi al-amthilata, kerana bahwasanya nyo ini amsilah tu, fil asli, pada asalnya, ay hala kaunil amthilah, hal kan'an, ha, ni hal kepada ha, pada li'annaha tu. Ay hala kauniha, ay hala kauni hadhihi al-amthilah, kainan adalah ya, fil asli, pada asal, ala aika idun, itu khabar ta'aluk satu mahzuh, khabar khabar di anda pula, kalau fil asli ta'aluk satu mahzuh, khabar hal, jadi hal, ala pula ta'aluk satu mahzuh, jadi khabar di anda, aika idun adalah ia ala wazni yaf'ilu, ha pula bukan atau wazni yaf'alu, atau wazni yaf'ilu ala wazni yaf'ilu bikasril aini ay hala kauni yaf'ilu, hal kana yaf'ilu itu makru'an, dibacakan dia bikasril aini, dikasrahkan akan ain. Tafsir a ya'ni kanat, ay kanat hazihil amsilatu, adalah ia hazihil amsilah ni, fil asli ay hala kauniha, hal kananya keadaannya nyo hadhil amthilah itu, kainan kainatan adalah ia fil asli, pada asalnya ialah yuti'u, itu khabar kanat, khabar kanat lah, yuti'u wa ma'utifa alaiha, itu khabar kanat, yuti'u asal itu, wa yawsi'u wa yawdi'u wa yawqi'u wa yawdi'u, bukannya bukannya kamu kata yauta'u, yausa'u, yauda'u, yauqa'u, kan? Haa, pula dah. Ha, lima-lima tu maksuratil aini hal, ay hala kaunil khamsah, hal kata khamsah tu maksuratil aini, dikasrohkan kesemuanya akan ain, yakni aini fi'lihi, ain fi'il dia, semua kasroh, bukan fathah. Maka bila kata kasrah, fahudhifatil wawu, maka dihazahkan akan ayat fa'il wawu, minha daripadanya, minal amsilati. Kenapa? Likasrati ma ba'daha, kerana kasrah barang, yakni haraf, ba'daha, selepahnya, selepah wawu, ay ma thabata, barang yang telah sabit, yo, ya barang, sabit-sabit, ba'daha, selepahnya, yo, wawu. Maka fasara, maka jadilah ia yauti'u tadi, jadi yati'u wa yasi'u wa yadi'u wa yaqi'u wa yaqi'u, bukan yaqi'u dengan makna yaqa'u, yaqi'u tadi pun yaqi'u tu macam-macam yaqa'u tadi, silap, bukan yaqi'u, bukan yaqa'u, yaqi'u, ke yaqa'u, ha, dalam matan, dalam matan ada bagi yaqa'u ke yaqi'u ni, yaqi'u ke yaqa'u, rasa yaqi'u, yaqi'u lah, yaqi'u, tak apa, ia dah dhobi lah, tadi saya baca yaqa'u, silap, ke yaqa'u dekat mana tak tu, wa yaqi'u wa yadi'u, semua tu bikasril aini, tu ia dah dhobi lah, ay hala kaunil khamsah, hal kal alim walimu tu kainatan adalah ia bikasril aini, ini kan dikasrahkan ain, bukannya fathah. Ha, terjawablah soalan tu. Tu. Oh, itu eh. Habis tu dia punya iskal dia. Titik. Ha, dia buat mari satu dua i'tirad je. Tak buat mari banyak-banyak. Maka fa futihal aidu. Tu. Apa ni tiba-tiba futihal aidu ni? Okey. Okey, fa futihal ainu ay ainu fi'lihi lah, maka difathahkan akan ain. Sekejap, sekejap, macam tadi betul dah tu. Oh betul lah tadi tu, astaghfirullahalazim, hak tadi tu asal dah, hak tu, hak tadi tu tu lah, yasa'u yada'u yaqa'u yada'u, betul dah. Oh, ni jalan kerja dia, ni jalan kerja dia. Hak tadi kat matan tu
Yasa'u, yadha'u, yaqa'u, yada'u. Betul-betul dah. Di sini dah buat jalan kerja macam mana boleh dapat yaqa'u, yasa'u tu. Ha, kita buat tadi tu asalnya tadi ya bati'u. Apa tadi? Ya yauti'u, yausi'u, yaudhi'u, yauqi'u, yaudi'u. Kemudian dia bila dihazahkan waw tu jadi apa? Jadi yati'u, yasi'u, yadhi'u, yaqi'u, yadi'u dengan kasrah ain. Dah lagu mana boleh fathah ain? Ha. Fafutiha tu jalan kerja tak habis lagi boyo tu. Fafutiha al-ainu maka difathahkan akan ain fa'il akan ain yani ain fi'lihi lah. Ba'da hadfil wawi futiha futiha ta'aluk ba ta'aluk ba'da ba'da hadfil wawi selepas daripada hadzah waw sebab apa li harfil halqi. Oh itu pula we dia mai har halqi pula ha tu li harfil halqi kerana har halqi ar halqi ay yati'u yadha ya apa yati'u yasi'u yadhi'u yaqi'u yadi'u ay huruf halqi belaka li'annahu kerana bahwasanya ini dia panggil illatun li'illatin lah dah illat dah harfil haqi illat tak illat lagi li'annahu kerana bahwasanya nya harfal halqi tu hu tu isim li'anna khabar thaqilun berat iyo iyo har halqi ya har halqi tu berat berat nak sebut bari bawah yadi'u yaqi'u yadi'u yasi'u yati'u. Bila begitu wal fathatu dah bermula fathah itu khabar akhafu terlebih ringan ia fathah akhaful harakati idafat terlebih ringan dari sudut harakat harakat yang lain ya fathah tu lebih ringan ha, betul lah baik apa-apa sahaja yang bagi fathah kebanyakan roliknya ilat dia kerana lil khifah kerana untuk meringankan fasara maka jadilah ia ay fasara al-madhkuru ataupun fasara betul lah fasara al-madhkuru maka jadilah ia-ia tersebut itu min yati'u wa yasi'u wa yadi'u wa yaqi'u wa yadi'u tu jadi apa? Maftuhal aini khabar sara difathahkan akan ain difathah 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 ta'aluk ba'da ba'da hafil wawi selepas hazah waw jadilah yaqa'u yasa'u yata'u dan sebagainya maka falam tuhzaful wawi tafri'lah idha alimta thalikal madhkura falam tuhzaf maka tidak dihazahkan akan dia akan al-wawu naik fa'il illa melainkan illa dengan makna tuhzafu dihazahkan dia bila min yaf'ilu daripada wazan yaf'ilu hal keadaan maf'ul ahal maksur al-aini ay hal kauni yaf'ilu hal keadaan yaf'ilu itu dikasrahkan akan ain fala yaridu tafri' lagi maka la yaridu maka tidak datanglah oleh i'tirad tidak datanglah oleh fa'il dhamir mustatir huwa kembali kepada soal ha, itu fa'il dia maka tidak datanglah oleh soal dan i'tirad tu tidak datanglah soal itu soal tu naqdan ay hala kaunihi naqidan ha, tu hal bagi dhamir mustatir yaridu hal keadaannya hal keadaan soalan tu naqdan ay naqidan hal keadaan nak membangkang tak jadi ya ha, sebab dia bukan atawazan yaf'ilu bukan atawazan yaf'ilu tapi atawazan yaf apa tadi atawazan apa tadi tu dia atawazan dia bukan atawazan yaf'alu tapi atawazan yaf'ilu ha, sebab tu dia hazah sebab tu dia baris begitu. Bukan atawazan yaf'alu. Soalan yang diiktirakkan agak kata itu atawazan yaf'alu. Patutnya tak payah buang waw lah. Dok, bukan atawazan yaf'alu, atawazan yaf'ilu. Maka bila yaf'ilu, maka kena buang waw. Gitu eh. Habis. Kemudian, wahudhifat wallahu ta'ala alam. Sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh sallam. Satu lagi, lupa. Pembetulan untuk al-mu'tal. Al-mu'tal tu bukan isim fa'il, bukan isim maf'ul, isim fa'il. Jadi bila baca al-mu'talu al-akhiru, al-akhiru tu i'rab dia fa'il lah, bukannya naik fa'il. Sebab dia isim fa'il dengan isim maf'ul dia mu'tal mu'tal belaka. Al-mu'talu al-mu'talu. Mu'tal kena pada isim fa'il, mu'tal kena pada isim maf'ul.
tu disebut dalam Al-Fawakihul Jariyah syarah Al-Mutammimah lah. Dia dhabit baca Al-Mu'tal tu dengan makna ismu fa'ilin. Dengan makna alladhi i'talla akhiruhu. Hai, alladhi i'talla akhiruhu. Nak terjemah macam mana tu? Yang elak ia di akhirnya. Payah kot terjemah tapi faham lah. Jadi dia ia isi fa'il. Ni isi fa'il. Hey, kalau nak baca Al-Mu'tallul Akhiru, Al-Akhiru itu i'rab fa'il, bukan i'rab fa'il. Kalau Al-Mu'tallul Akhiri itu idhafat, itu mudhafu ilaih kepada Al-Mu'tal. Kenapa? Kerana mudhaf dia iaitu Al-Mu'tal beramal sebagai isi fa'il. Habis. Itu saja kebetulan dia. Wallahu ta'ala ala wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. A'udhu billahi min syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.